لَمْ دَاتُوكْ مُحَمَّدْ اَلسَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللهِ وَبَرَكَاتُهُ الْحَمْدُ لِلَّهِ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللهِ إِنَّ الْحَمْدَ لِلَّهِ نَحْمَدُهُ وَنَسْتَعِينُهُ وَنَسْتَهْدِيهِ وَنَسْتَغْفِرُهُ وَنَتُوبُ إِلَيْهِ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْهِ وَنَعُوذُ بِاللهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَسَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صلَّيت وسلّمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد Para pendengar, rancangan lembayung Al-Quran ini milik Allah sekalian. Kita berada pada ayat ke-33 dari surah Luqman. Bagi kalian memiliki tafsir bin Qasir, tolong buka pada jadi yang ke-7, muka surah 295. A'udhu billahi Ya ayuhannasu taqu rabbakum wa khshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala maululun wajazin an walidihi syai'a. Inna wa'adallahi haq wala taghurna-kumul hayatud dunya wala yaghurna-kum billahi al-ghurur sarikalahu al-azim wahai manusia bertakwalah kamu kepada Tuhanmu dan takutlah akan satu hari yang pada hari itu seorang bapa tidak dapat menolong anaknya dan seorang anak tidak dapat pula menolong bapanya sedikit pun sesungguhnya janji Allah adalah benar maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia memperdayakanmu dan jangan pula penipu iaitu syaitan memperdayakanmu dalam mentaati Allah SWT. dalam ayat ini Allah berfirman Mengingatkan manusia tentang hari kiamat Penekanan pada, pada Yaumul Ba'af ini adalah tujuannya Untuk memperkukuhkan Akidah dalam diri bahawasanya apa yang kamu lalui Di dunia ini bukan tamat di sini Tapi tentu ada ketentuannya di akhirat Baik pasti akan dibalas dengan baik Keburukan walau sebab Zara sekalipun akan Menghadapi implikasinya di akhirat jadi perintah untuk bertakwa ni telah saya jelaskan kepada Tuan-Tuan di tafsiran yang maturidi itu merujuk kepada orang beriman iaitu meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan dan berusaha, sayupaya untuk mentaati perintah Allah menuruti segala hukum hakamnya manakala orang kafir itu peringatan bertakwa ni supaya meninggalkan sebuahan berhala. Dengan contoh-contoh yang dikemukakan sepatutnya terpanggil kamu untuk datang kepada kebenaran mengikutinya maka seruan takwa ni ditujukan kepada muslim dan juga kafir jadi la yazi walun am waladi pada hari itu bapa tak dapat menolong anaknya dan setelah saya bawakan bandingan dan perkataan ya jazi jaza ya dan begitu juga jazin iaitu isim fa'il berbeza daripada fi'il kalau yaji itu sifatnya daimuma, dawam, bersifat istimraria. Tapi kalau jazin bersifat sabat. Maka menunjuk kepada satu usaha yang berterusan. Si bapa ni tentulah kasih sayang kepada anak ni berterusan sifatnya dan si anak pula cuba untuk membalas jasa si ayah dengan kekuatan yang ada padanya tamanya pada hari tua si ayah satu masa dahulu kalau ayah berjalan ke hadapan kamu terikut-ikut terkejar-kejar belakang akan tiba waktu nanti ayah kamu pula berjalan slow di belakang kamu pula yang pantas di hadapan jangan lupa pada maka seandainya seorang ayah nak menebus anaknya dengan dirinya dia tidak akan diterima demikian juga seorang anak seandainya nak menebus dengan dirinya untuk keselamatan bapanya tidak akan terima ini tujuan ayat ni kepada siapa tuan-tuan sekalian ditujukan kepada si kafir walaupun seruan awal itu takwa itu kepada kedua-dua golongan tapi di sini keadaan si kafir kerana saya telah jelaskan pada kuih yang lalu ayat ini dalam hubung kait dengan ayat kedua 21 surah At Tur bahawa beriman saling memberi syafaat membantu satu sama lain bukan sahaja si ibu bapa untuk anak-anak datuk nenek kepada cucu keluarga malahan sahabat-sahabat pun sebab itu ulama-ulama besar dari negara Syam seringkali selepas Bekuliah berkuliah di Damsyik sebagai contohnya di Aman mereka akan berkata man kana minkum najian falyakhuz bi yadihi nanti ke akhirat kalau ada di kalangan datang ke majlis ilmu ni selamat Jangan lupa untuk menyambut, menyelamatkan tangan kawannya yang bakal jatuh dalam neraka kerana titian sirat itu naiknya 500 tahun perjalanannya 500 tahun dan turunnya untuk masuk ke dalam syurga 500 tahun lagi perjalanan nanti ada yang berlari seperti kilat ada seperti menaiki kuda ada seperti orang berlarian ada seperti orang berjalan ada seperti merangkak sebelum jatuh ke dalam neraka bagai-bagai pattern manusia dalam suasana itu maka si mukmin seorang yang bertakwa akan bagi bantuan kepada orang dalam kesusahan dan segelas air yang dihulu di dunia pun akan membantu seorang itu untuk lepas daripada hukuman Allah di akhirat pernah saya bawa kepada tuan hadis ini jadi Allah mengingatkan kepada mereka yang ditujukan mesej ini orang Islam ke orang kafir ke <tik> fala taghurannakumul hayatud dunya wala yaghurannakum billahi algharur jangan kamu tertipu dengan kehidupan dunia ini dengan lampu nionya dengan wanitanya dengan pangkatnya dengan kedudukannya dengan kekayaan seseorang itu jangan kamu tertipu kata Sa'id bin Jubair iaitu al-gharur ni salah satu maknanya syaitan kalau al-gharur perbuatan kalau al-gharur itu menunjuk kepada syaitan ataupun keadaan seorang yang Huwa an ya amal wa an ya'mal al-ma'siyah wa yatamanna al-maghfirah ini manusia yang sangat malang Kehidupannya bergelombang dengan maksiat Tapi dalam hatinya berfikir Aku pasti akan dapat keampunan Siapa yang bagi kepastian kepada kamu? Tidak akan kamu tahu bahawa Allah memberi amaran nerakanya Kepada orang beriman Mereka pun turut diberi amaran oleh Allah SWT Kita dapat lihat dalam ayat berkaitan dengan riba Ya ayuhalladzina amanu La ta'akul riba adha'afan mudha'afa Wattakullaha la'alakum tuflihun Wattakun nara lati wa'iddatil kafirin Wahai orang beriman Jangan makan riba Banyak ke sedikit ke hukumnya haram Takutilah kamu kepada neraka yang disediakan untuk orang kafir Ayat ni dalam kitab Jawahiratul Tauhid menjadi bukti bahawa orang beriman pun boleh dihukum oleh Allah bila amalannya itu tidak menepati kualiti yang Allah kehendaki maka jangan kamu tertipu kerana sifat manusia ni kata Sa'id bin Jubair radhiyallahu an sahabat Nabi yang mulia ni an ya'mal maksiyah wa yatamanna al-maghfirah dia hidupnya sentiasa melakukan maksiat kepada Allah tapi dalam masa yang sama dia meyakini seolah dia akan lepas daripada hukuman Allah dia pasti mendapatkan keampunan siapa yang akan bagi kepastian kepada kamu dan gharur ni juga saya bawa kepada tuan-tuan kisah daripada kitab Tarbis Iblis kisah tentang seorang pada zaman Bani Israel yang telah pun diamanahkan untuk memerhatikan menjaga, mantau seorang gadis ditinggalkan oleh abang-abangnya yang pergi berjihad, pergi menuntut ilmu. Tapi yang berlaku kepadanya adalah syaitan telah pun yuzayin lahu, maka syaitan telah pun melakukan talbis kepadanya dan juga tazyin kepadanya sehingga tersesat dia akhirnya telah melakukan buatan haram zina dengan gadis tersebut sehingga melaku beberapa kali dan akhirnya gadis itu mengandung anak luar nikah dan akhirnya dibunuhnya anak itu akhirnya dibunuhnya perempuan itu dan bila pulang abang-abangnya dia membawalah riwayat sedih bahawasanya perempuan itu telah pun mengalami penyakit tak sempat diselamatkan doktor pun tak boleh rawat matilah dia itu kuburnya syaitan tidak berhenti di situ syaitan telah pun mendatangi abang-abangnya dalam tidur masing-masing untuk mendatangkan mimpi yang sama bahawasanya hadith itu dibunuh oleh rahib oleh abid ini ini kisah tipu daya syaitan yang cukup bahaya tuan-tuan ni boleh kawas kelihatan kadang-kadang syaitan ini menggalakkan kita untuk buat satu ketaatan kerana di hujungnya ada kesesatan ramai yang terjebak dalam meeting-meeting meeting penting untuk menjayakan misi-misi utama korban dan sebagainya tetapi akhirnya berada dalam meeting bersama dengan orang bukan mahram berjam-jam duduk untuk bersembang perkara yang tidak penting pun jadi penting maka ini penipuan yang disebut oleh di Allah wala yaqurannakum billahi gharur syaitan mungkin akan membawa kamu seolah melakukan satu buatan yang nampak zahirnya adalah ibadah dan ketaatan tapi di hujungnya merupakan kesesatan dan maksiat maka ini kisah yang telah saya bawakan kepada tuan-tuan ketertipuan yang berlaku kepada seorang manusia daripada ayat Al-Gharur ini tadi jadi itulah yang disebut oleh Ibn Abbas Mujahid Tahak Kata bahawa syaitan yang akan menipu manusia Dia memberi kepada dia angan-angan Dia mengajak kepada melakukan ketaatan Tapi di hujung dia merupakan penipuan Dia merupakan kesesatan Sebab itu kita dapat lihat dalam surat Nisa Antara lain dikemukakan dalam tafsir Ibn Kasir ini Iaitu karakter yang ditunjukkan syaitan Tipu dayanya A'udzubillahimina rajim Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura syaitan itu memberikan janji-janji kepada mereka membangkitkan angan-angan kosong dalam diri mereka padahal syaitan itu tidak menjanjikan kepada mereka melainkan tipuan belaka semuanya penipuan hari sekali tuan-tuan di saya, saya kita berada pada ayat yang penghujung daripada surah luqman nanti saya akan outlinekan beberapa perkara berkaitan dengan asasiat arkan kepada surah Luqmani untuk kita tadabur. Mudah-mudahan kita tak Mudah-mudahan berlaku tanwir dalam diri kita berpandukan kepada ayat yang indah ini. Ayat Muhammad Isa, Mekin Tuhan, Mekin buka pada muka saat 296, jilid ke-7, masih lagi. A'udhu Billahi Minash Rajim. Inna indahu ilmu sa'ah, wa yunazil layith, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsum za taksibu gada, وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير صدق الله العظيم سمعني الله hanya pada sisinya sahajalah pengetahuan tentang hari kiamat dan dialah yang menurunkan hujan dan mengetahui apa yang ada dalam rahim dan tidak ada seorang pun yang dapat mengetahui dengan pasti apa yang akan diusahakannya esok dan tidak seorang pun yang dapat mengetahui di bumi mana dia akan mati Sungguhnya Allah Maha Mengetahui lagi Maha Mengenal. Kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, semua benda diberitahu kepada Nabi melainkan lima kunci ini. Apakah kunci-kunci ini? Kunci-kunci perkara gaib ni hanya Allah sahaja yang tahu. Tak ada seorang pun yang mengetahuinya melainkan bila Allah memberitahu kepadanya. Pengetahuan tentang kiamat tak ada seorang pun yang mengetahui tentangnya walaupun Nabi yang diutuskan. Malaikat pun tidak tahu. Tu pernah kita bincang dalam surah Al-Araf ayat 187. A'udzubillahi rajim. Wa yas'alunaka 'anil sa'ah Sampai kepada ayat, la yujalliha li waqtiha illahu Mereka bertanya kepada Muhammad tentang kiamat Tak ada siapa dapat mengetahui waktunya Melainkan Allah SWT sahaja Demikian juga dalam ayat ini mengatakan wa yunazilu laif Kalau kita lihat dalam kiraat yang beza Kata Imam Ibn Atiyah dalam tafsirnya Bahawa dibaca juga secara takhfif Dibaca juga secara tajdid Takhfif ni maknanya wa yunzilul laif Kalau yunzilu ni datang perkataan Anzala yunzilu Tapi kalau sebut Wa yunazilu Daripada nazala yunazilu nah, Ni tajdid namanya Yang tu takhfif Anzala boleh ditakfif Anzala yunzilu Kalau nazala yunazilu ni panggil tajdid Jadi ada kira-kira berbeza Ahlul Kufa membacanya secara takfif Dan Abu Amr Isa membaca secara tajdid Ni kira masyurah yang, yang sampai kepada kita Daripada Hafaz Wa yunazilu gaitha wa ya'lamu fil arham Maknanya pengetahuan tentang waktu turunnya hujan ni Tak dapat diketahui melainkan oleh Allah saja. Kita boleh baca ramalan cuaca yang berlaku Tapi ketepatannya semuanya bergantung kepada Allah SWT Maka kali satu tempat dilamakan akan turun hujan lebat ada second wave pula ada ombak kedua pula tapi sebenarnya tidak berlaku pun itu ramalan tidak tepat yang tepat ialah Allah saja yang mengetahui tentangnya kita melihat awan berkepul-kepul langit dah hitam dah tunggu waktu untuk turun rupanya tak turun hujan seperti kata patah mendengar petir langit maka air dan tempayan pun dituangkan maka sebenarnya manusia punya pengetahuan sangat terbatas jadi dalam bab ini Allah memberitahu kepada para malaikat iaitu di kalangan malaikat ni telah kita pelajari sebelum ini adakah malaikat lebih baik kepada manusia atau sebaliknya pernah kita bincangkan dulu dalam surah Yusuf mahadha bashara in hadha illa malakun karim kalau tuan-tuan masih ingat lagi malaikat-malaikat ni ada ramai berkali ganda banding dengan manusia bilangkan dan sebagainya memiliki tugas untuk menurunkan hujan. Jadi malaikat diberitahu oleh Allah waktu turun hujan untuk dibawa rahmat itu kepada bumi, kepada manusia. Tapi hakikatnya asasnya tak ada siapa yang mengetahui melainkan Allah beritahu kepadanya. Kemudian Allah yang menciptakan dan dia menetapkan anak itu menjadi bayi lelaki atau perempuan. Lebih daripada itu, kehidupannya tak ada siapa yang tahu apakah dia akan panjang umurnya atau pendek. Apakah dia akan menjadi seorang pentadbir, seorang pekerja biasa-biasa seorang doktor, rezekinya, ajalnya semua itu ketapan Allah. Tak ada siapa pun yang tahu. Mungkin okay, seorang doktor boleh meramal apakah gendernya tapi belum tentu betul. Disangkakan dia perempuan rupanya lelaki, disangkakan lelaki rupanya perempuan. Dan malaikat-malaikat yang ditugaskan Allah untuk melaksanakan tugasannya seperti yang kita pelajari dalam hadis bahawa kandungan itu dalam 40 hari yang pertama, 40 hari kedua, 40 hari ketiga menjadi 3 bulan dan seterusnya. Itu disebut dalam ayat yang saya yang pernah kita bincangkan. Selanjutnya wa ma tadri nafsun ma za taksibu ghadan, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah alimun khabir. Dalam kitab Fatuh Muhammad Rahman, mulia Imam Zakaria Al-Ansari menjelaskan bahawa penetapan ilmu ghaib ini tiga yang pertama dinisbahkan terus kepada Allah iaitu inna Allaha ha 'indahu 'ilmu Musaah yang pertama, wa yunziru ghaib yang kedua, wa ya'lamu ya ma fil arham yang ketiga. Dan yang keempat disandarkan kepada manusia, wa ma tadri nafsum ma za taksibu ghadan, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardhin tamut dan tidak tahu manusia itu seseorang itu apa yang akan diperoleh pada hari esok dan tidak mengetahui juga manusia itu di manakah dia akan mati nampaknya ada beza di antara lima perkara ni tiga dinisbahkan disanakan kepada Allah terus dua yang kemudian ni disebut juga tentang manusia pada ni mengapa kata tuan-tuan insyaAllah perkara ni akan saya pada kuliah akan datang dan kisah yang akan saya bawa kisah berlaku pada zaman Nabi Daud atau periwayat lain daripada Abu Al-Kandi iaitu berlaku pada zaman Nabi Sulaiman alaihi masyaratu salam wallahu alam kisah sebut sangat menarik seorang telah pun berpindah ke India kerana takut mati bila melihat malaikat maut berada di hadapannya Bukan kesudahannya insyaallah kita akan bawa dalam kuliah datang wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh